Assalamualaikum guys. Okay, untuk hari ni aku ada dekat Taman Mahsuri. Okay, aku nak tunjuk kat korang satu benda. Korang tengok kedai ni. Ni kedai ni dekat Taman Mahsuri Jitra. Okay, kedai ni, bro, aku datang beli bro hari ni set talam diorang. Nampak biryani kambing. Nampak tu, macam ni punya besar talam. Nampak? Tu kambing dia. Huh, marvelous bro. Juicy, juicy. Ha, nampak? Harga berapa bro? Harga? Korang mesti tak percaya bro. Set ni boleh makan 5-6 orang. Harga dia RM100 sahaja. Ha. And RM100 sahaja guys. Tu dia. Memang terbaik, tengok beras dia. Bukan kecil-kecil nampak tu. Punya panjang tu nampak. Haa, RM100. Korang, mana orang Jitra, orang Alustar boleh datang. Boleh datang cuba kat kedai ni. Haa, dekat Taman Mahsuri. Sebelah tapak Pasar Malam. Taman Mahsuri, Jitra. Haa, boleh tengok. Korang boleh datang tengok. Terbaik, harga dia bagi cukup-cukup murah. Aku macam tak percaya tadi. And ha, korang boleh datang cuba. Memang terbaik. Okay, untuk hari ni aku nak pergi yang tu ya guys. Okay, assalamualaikum. Sekali lagi tengok sedia. Oh, kambing tu bukan kecil tu kambing ni nampak. Okay guys, assalamualaikum. Mohon semua share video ni dan subscribe channel YouTube aku, Akil Hakimi Superb TV. Okay, thank you guys. Thank you.